Selamat sejahtera dan selamat petang semua. Followers abang. Ni contoh belting Azia yang mereka-reka ni. Majlis dia betul-betul 80,000. Tapi dah macam ni lah. Ni sebelum 80,000 dia dah crack kan ni. Tak tahu lah macam ni. Kualiti ke apa ke. Baik getah kan. Lama-lama kalau jalan-jalan pun baik getah. Sifat getah ni dia lihat. Tapi bila dah panas sejuk, dia pun mengeras lah. Macam kita lah. Apa kena mana. Satu. Cakap lah. Kenapa macam ni game? Tahu. Oh, Allah. Mengkau-kau. Ya. Hello. Ini bel Azia. Yang ujung ni dia dah makan. Sebab dekat puli tadi ada batu terselit. So customer pun komplain, dia kata bila buka aircon ada bunyi macam bunyi tikus. Cit. Tak tahulah cencorok ke mondok ke. Tapi tu ni antara sebabnya lah. Yang satu pun tadi dia dah longgar. Alang-alang naik ejas tu suruh saja tukar terus lah. Sebab dah makan kan. Ni yang lama. Ni yang baru. Semua elok. Ni sebuah